Alright guys, selamat selamat tengah hari. Yeah, sekarang lebih kurang 1:30. Kita berada di hari yang ketiga jelajah Digat Expo Setibuh Fingerboard 2016 di Indonesia. Semalam, 2 hari yang lepas, kita dekat Jakarta. Hari ini kita berada di area Bandung untuk satu acara pada petang ini. Dan kita singgah di satu tempat yang terkenal di Bandung, iaitu Kawah Gunung Tangkuban Perahu. So, jom kita tengok apa yang ada. Kita dah tamat melawat dekat Tangkuban Perahu ni. Ada banyak souvenir. Kalau tengok di kiri kanan ni, ada banyak souvenir untuk bawa balik lah. Kalau anda daripada Malaysia, boleh bawa balik ke Malaysia. Kalau daripada mana-mana negara, boleh terus bawa balik. Dan selepas ni, kita akan terus ke bandar Bandung. Alright, jom kita pergi.